Baru-baru ini, tular di sosial media memaklumkan bahawa Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim menghadap Yang di-Pertuan Agong dan maklumat itu adalah palsu. Namun, tiada sebarang perjumpaan melibatkan Yang di-Pertuan Agong dengan mana-mana pihak hari ini. Ekoran daripada beberapa laporan yang dibuat berhubung perkara tersebut, pihak Istana Negara telah membuat penafian menerusi perkataan palsu pada kereta media yang melaporkan perkara berkenaan.